4 × 7 Salah. Iya. 2 × 7 14. Iya. 8 × 3 Iya. 9 × 3 27. Iya. 8 × 5 Iya. 6 × 3 Salah. 2 × 9 18. Iya. 4 × 9 36. Iya. 8 × 6 36. Salah. 8 × 6 Salah. 3 × 8 24. Iya. 9 × 2 18. Iya. Ayo. 10 × 2 Hah? Salah. 10 × 2 Iya. 7 × 2 14. Hah? 14. Iya. Ayo, 2 × 2 2 × 2 sama dengan 2 × 2 Berapa itu? 4. Iya.